dollar satu sen pun kau kahwin dengan anak aku, kau tak keluar duit. Abang tahu, Mak malas. Semua makanan ni yang Mak masak ni, duit dah yang kau kirim tiap-tiap bulan tu, Din. Abang Malik dah lama duduk sini, takkan satu apa pun dia tak mampu. Abang kenal Rita, Rita tak sanggup buat abang macam ni lah. Tak nak lah. Mak yang suruh. Entah-entah, Mak mentua kau ke yang suruh Rita tu. Para Cinta Ramadan, Ahad 12 Ogos, 10 malam di TV3.